عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم آمين. Alhamdulillah, syukrun lillah. Pagi ini insya-Allah kita akan bersama-sama mentadabur ayat-ayat Al-Quran secara tematik berdasarkan kepada buku Hidup Mengabdi, Hidup Berbakti. Tuan-tuan dan puan, alhamdulillah sehingga ke pagi ini kita telah pun menamatkan 3 bab utama, iaitulah yang pertama hidup sebuah anugerah, kemudian petunjuk Allah, dan bab yang baru kita selesaikan yang terakhir ialah cabaran hidup. InsyaAllah tuan-tuan dan puan, pagi ini kita akan memasuki bab baru, iaitu matlamat hidup. Tuan-tuan, puan-puan yang memiliki buku ini, bolehlah buka di halaman 89. Matlamat hidup. Tuan-tuan, puan-puan, setiap orang dari kita masing-masing telah pun mempunyai matlamat hidup masing-masing. Kita sendiri menetapkan matlamat hidup itu sesuai dengan keinginan, dengan kehendak kita masing-masing. Namun begitu, Allah Subhanahu wa taala dengan sifat Rahman, sifat kasih sayangnya, dia telah pun menetapkan satu matlamat hidup untuk kita. Ya, tuan-tuan dan puan, mari kita baca surah 51 ayat 56. Surah 51, surah Az-Zariyat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Tidaklah aku ciptakan jin dan juga manusia, melainkan supaya mereka itu mengabdikan diri mereka kepadaku. Itulah sebenarnya matlamat hidup manusia ini menurut kehendak Allah. Walaupun di awal tadi saya menyebut bahawa setiap orang dari kita masing-masing mempunyai matlamat yang tersendiri. Namun pada hakikatnya Allah telah pun menetapkan satu matlamat hidup kepada manusia dan juga kepada jin. Iaitulah matlamat penciptaan mereka tidak lain melainkan supaya mereka semua ini, baik manusia baik jin, supaya mereka mengabdikan diri mereka kepada Allah, beribadat kepada Allah. Itu maksud ayat tadi. Jadi sebagai orang-orang yang beriman, kita tiada pilihan melainkan wajib menerima hakikat ini, bahawa Allah telah menetapkan kepada kita bahawa matlamat hidup kita itulah sebenar-benarnya. Dan matlamat itu adalah matlamat yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kita. Jadi Allah kata, aku tak ciptakan kamu wahai manusia dan juga kamu wahai jin, melainkan supaya kamu semuanya mengabdi diri kepadaku, beribadah kepadaku. Itulah tujuan daripada penciptaan manusia menurut sang penciptanya.
Jadi kita orang yang beriman, insya-Allah kita akan akur, kita akan tunduk taat sebagaimana yang sering kita katakan, sami'na wa ata'na. Kami dengar ya Allah, kami taat. Kalau engkau mengatakan bahawa itulah tujuan dari hidup kami, ya kami dengar, kami taat. Sami'na wa ata'na. Itulah sifat ataupun ciri-ciri orang-orang yang beriman. Mari kita melihat bahawa Allah telah menetapkan bahawa dalam soal memilih menerima atau tidak menerima ini, di sinilah kita manusia ini akan terbahagi kepada dua kelompok, dua golongan. Ketika mana kita akur, kita taat, maka kita termasuk golongan orang-orang yang beriman kepada Allah. Sebaliknya, mereka yang tidak menerima ketetapan takdir Allah ini, maka mereka termasuk golongan orang-orang yang tidak beriman. Jadi kita hanya ada dua kelompok saja, sama ada kita ini orang beriman atau sebaliknya tidak beriman. Ketika mana kita beriman, maka kita akan masuk ke dalam golongan-golongan yang disebut Hizbullah, golongan Allah. Mari kita lihat surah 58 ayat 22. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ulaika hizbullahi alla inna hizballahi humul muflihun. Mereka lah golongan penyokong-penyokong agama Allah. Ketahuilah sesungguhnya penyokong-penyokong Allah itulah orang-orang yang berjaya. Orang-orang yang beriman, mereka adalah Hizbullah. Sebaliknya, mereka yang kufur, mereka yang tidak beriman, mereka tidaklah termasuk di dalam kelompok Hizbullah. Sedangkan Allah menjanjikan bahawa Hizbullah itulah golongan yang akan memperolehi kemenangan. Allah menyifatkan orang-orang yang menyokong Allah tadi, Hizbullah tadi, mereka memperolehi iman. Dan iman itu dikuatkan di dalam hati mereka. Kita baca ayat ayat dalam surah yang sama, ya. Allah kata, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum bi ruhim minh wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha radhiyallahu anhum wa radu an. Mereka yang setia itu, Allah telah menetapkan iman di dalam hati mereka dan telah menguatkan mereka dengan semangat pertolongan daripadanya. Dan dia akan memasukkan mereka ke dalam jannah yang mengalir di bawahnya beberapa sungai. Mereka tetap kekal di dalamnya. Allah redha akan mereka dan mereka juga redha akan nikmat pemberiannya. Demikianlah janji Allah kepada orang-orang yang menjadi golongan Hizbullah. Jadi mereka itu dijanjikan iman dan Allah akan sentiasa menguatkan iman mereka, menolong mereka, meningkatkan semangat keimanan mereka. Dan tempat terakhir sebagai ganjaran kepada mereka ialah Jannatun Na'im, kebun-kebun di syurga yang penuh dengan segala nikmat. Sementara itu, orang-orang yang tidak beriman dan syaitan-syaitan dari golongan jin,
mereka adalah disebut sebagai satu kelompok lagi, ialah Hizbus Syaitan. Ingat tuan-tuan perempuan, orang yang beriman dimasukkan ke dalam di kelompok disebut Hizbullah. Sedangkan satu lagi kelompok, iaitu orang-orang yang tak beriman, orang-orang kufur tadi, mereka termasuk dalam kelompok Hizbus Syaitan. Jadi ini disebut di dalam ayat surah yang sama, surah 58, ayat 19. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. Syaitan telah menguasai dan mempengaruhi mereka sehingga menyebabkan mereka lupa mengingati ajaran dan peringatan Allah. Mereka itulah puak syaitan, dan ketahuilah bahawa golongan syaitan itu sebenarnya orang-orang yang rugi. Ini ayat-ayat ini berada di dalam surah yang sama. Ketika Allah menceritakan kelompok Hizbus Syaitan ini pada ayat 19. Kemudian pada ayat 20 tadi kita baca di awal tadi, Allah menyebut golongan orang-orang yang beriman itu sebagai Hizbullah. Dia ada dua kelompok. Jadi ketika mana kita melihat Allah menceritakan dua kelompok ini, perbezaannya di situlah. Allah kata, mereka yang masuk ke dalam golongan Hizbus Syaitan tadi, mereka lalai, lupa. Tak ingat kepada segala peringatan Allah, ayat-ayat Allah, mereka abaikan. Itulah kelompok yang yang disebut sebagai kelompok Hizbus Syaitan. InsyaAllah saya akan buat catatan nota supaya lebih jelas ya di papan putih. Kita melihat ada dua kelompok yang disebut Hizbullah dan satu lagi Hizbus Syaitan. Kita melihat bahawa Hizbullah ini, siapa mereka ini? Mereka ialah pertama orang-orang yang beriman. Kemudian orang-orang yang beriman ni Allah kuatkan iman mereka. Kemudian ganjaran mereka nanti ialah jannah. Sebaliknya kita melihat kelompok Hizbus Syaitan ini ialah orang-orang yang tidak beriman.
Mereka adalah orang-orang yang tidak beriman dan mereka lalai daripada peringatan Allah. Akhirnya hidup mereka di dalam kesesatan. Tuan-tuan dan puan, inilah situasi yang terjadi. Kita ni ada dua kelompok. Satu kelompok yang disebut oleh ayat 58, 20, itulah disebut sebagai golongan Allah atau Hizbullah. Satu lagi golongan yang disebut sebagai Hizbus Syaitan. Ya? Di sini kita dapat membezakan. Tuan-tuan dan puan-puan, kita mesti dapat membezakan dua kelompok ini supaya kita dapat melihat di mana duduknya status diri kita. Kalau kita sebagai orang-orang yang beriman, maka kita berada di kelompok yang disebut, itulah dia orang-orang yang Allah bantu. Ya. Semakin hari Allah bantu, kuatkan iman mereka. Ya. Kemudian mereka juga dijanjikan nanti di hari akhirat, mereka akan diberi ganjaran Jannatun Na'im. Itulah kelompok orang-orang yang beriman kepada Allah, Hizbullah. Satu lagi, Hizbus Syaitan. Jadi Hizbus Syaitan ini adalah orang-orang yang tak beriman. Kemudian mereka ini lalai, alfa daripada peringatan Allah, daripada Al-Quran, daripada ajaran agama yang benar. Mereka lalai. Maka mereka, kerana kelalaian itu, hidup mereka berada di dalam kesesatan. Dan nanti, dah pastilah, di hari akhirat nanti mereka juga akan menerima balasan daripada kekufuran mereka, iaitulah azab Allah. Jadi dua kelompok ini, sebagaimana sering saya sebutkan, kelompok orang-orang yang beriman dan kelompok orang-orang yang tidak beriman, dia akan hidup dalam dua situasi yang sangat berbeza. Apatah lagi nanti setelah kita dihidupkan kembali, berada di fasa keempat daripada perjalanan jauh, di akhirat nanti, di sana jelas, lebih jelas lagi pemisahan antara dua kelompok ini. Orang-orang yang beriman akan dimasukkan ke dalam Jannatun Na'im, syurga yang penuh dengan nikmat, kebun-kebun yang penuh dengan keindahan kenikmatan. Sebaliknya orang-orang yang tidak beriman tadi, maka di sana mereka akan dimasukkan ke dalam neraka yang penuh dengan kesengsaraan. Disitulah, sebab itulah kita harus menentukan di mana kita daripada dua kelompok ni, kita nak masuk kelompok mana? Hizbullah, kalau tidak Hizbullah, Hizbus Syaitan. Dia hanya ada dua kelompok saja. Ya? Jadi tuan-tuan perempuan, sebab itulah kita harus, bukan harus, malah kita wajib menentukan diri kita ini berada di pihak mana. Sudah tentulah untuk selamat, kita tiada pilihan, melainkan mesti berada di kelompok Hizbullah. Berbalik kepada matlamat hidup yang ditetapkan oleh Allah melalui ayat 51, 56. Orang-orang yang beriman, mereka sedar bahawa tugas mereka ialah untuk mengabdikan diri mereka semata-mata kepada Allah. Mereka beriman kepada Allah dan juga mereka beriman kepada hal-hal yang gaib. Sebagaimana disebut di dalam surah Al-Baqarah, surah 2, ayat 3 dan ayat 4. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Mereka itu adalah orang-orang yang beriman kepada perkara-perkara gaib. Mereka mendirikan salat dan mereka berinfak dengan apa yang Allah rezekikan kepada mereka. Mereka juga orang-orang yang beriman kepada apa yang diturunkan kepada engkau, Al-Quran. Dan juga kepada apa yang diturunkan sebelum engkau, kitab-kitab yang sebelumnya. Dan mereka itu sangat yakin kepada hari akhirat. Itulah sifat atau ciri-ciri orang-orang yang beriman, yang juga disebut sebagai orang-orang yang bertakwa. Jadi mereka beriman kepada yang gaib, sebagaimana yang disebut dalam hukum iman. Beriman kepada Allah, kepada Rasul, para malaikat, kitab-kitab Allah, percaya kepada hari akhirat, dan juga beriman kepada takdir baik dan buruknya. Itu rukun iman itu. Sebahagian besarnya adalah hal-hal yang gaib yang kita tidak dapat melihat. Tetapi di situlah kekuatan orang yang beriman ini, mereka percaya. Walaupun mereka tidak dapat melihat. Ya? Mereka yakin. Kita tak pernah melihat Allah, tapi kita yakin Allah itu wujud. Allah itu dengan sifat-sifat kesempurnaannya. Kita yakin pula kepada kitab yang diturunkan oleh malaikat. Kita tak pernah melihat malaikat, tapi kita yakin, sungguh beriman, sungguh bahawa adanya malaikat utusan Allah yang mengutuskan, membawa wahyu dari langit ke bumi. Kemudian para malaikat yang banyak mengurus tadbir seluruh alam ini. Kita percaya, kita beriman, walaupun kita tidak melihat mereka. Sama juga dengan hari akhirat, kita belum lagi dapat melihat hari akhirat, tapi kita beriman sungguh-sungguh. Itulah ciri-ciri yang disebut orang yang beriman. Yu'minuna bil ghaib. Dalam ayat yang kita baca tadi. Kemudian selain daripada beriman, sifat orang-orang yang beriman tadi, mereka juga melaksanakan ubudiyah ataupun amalan-amalan mengabdikan diri kepada Allah. Kerana tugas kita sebagai manusia untuk mengabdi diri kepada Allah. Maka kita orang-orang yang beriman akan melakukan ibadah. Itulah segala amalan pengabdian diri itu dikenali sebagai ibadah. Salah satu ibadah yang terpenting disebut di dalam ayat yang kita bacakan tadi ialah wa yuqimunas salah. Mereka itu mendirikan salat. Kemudian mereka berinfak dengan rezeki yang Allah berikan kepada mereka. Sebahagian daripada rezeki yang Allah beri kepada mereka, mereka berinfak di jalan Allah. Itu adalah bukti bahawa orang-orang yang beriman tadi, mereka melakukan ibadah. Iaitulah amalan-amalan pengabdian diri. Yang disebut dalam ayat ini, salah satunya salat. Yang keduanya adalah berinfak. Kemudian selain daripada itu, mereka juga beriman sungguh-sungguh kepada Al-Quran yang diturunkan kepada Nabi SAW, dan juga beriman kepada kitab-kitab sebelumnya. Cuma kitab-kitab sebelumnya kita tak dapat lagi kesempatan untuk membacanya kerana sudah tiada lagi yang asli. Maka yang ada pada kita hari ini itulah Al-Quran. Kitab terakhir yang Allah sempurnakan seluruh syariat-syariat sebelumnya di dalam Al-Quran ini. Jadi mencukupi untuk kita beriman dan beriman kepada Al-Quran, bukan sekadar beryakin bahawa Al-Quran itu kitab yang diturunkan dari langit, tetapi ialah dengan memahaminya, mengamalkan seluruh isi kandungan Al-Quran itu. Itulah maksud hakikat beriman kepada Al-Quran. Inti sari daripada seluruh pengabdian kita, termasuklah ibadah-ibadah lain. Maka di dalam Islam kita
mengenali disebut sebagai rukun Islam. Yang ada 5 rukun Islam itu disebut berdasarkan kepada hadis Jibril. Ya, dalilnya ada di dalam hadis Jibril yang terkenal. Di mana Jibril datang mengajar Nabi. Jibril bertanya kepada Nabi SAW, Islam itu apa? Maka Nabi menyebut Islam itu syahadah, kemudian salat, zakat, puasa dan haji. Jadi dari situlah lahirnya rukun Islam. Yang 5. Yang pertama ialah syahadah, pengakuan iman, kemudian diikuti oleh ibadah-ibadah yang utama, iaitulah salat, zakat, puasa dan haji. Selain itu banyaklah lagi ibadah lain. Ya. Selain daripada yang asas tiang suri yang 5 itu, banyaklah ibadah lain. Ya. Segala amal yang kita lakukan demi mentaati perintah Allah, dia menjadi ibadah. Itulah yang disebut ibadah tadi. Konsep dia luas. Termasuklah segala hal apa saja yang kita lakukan di dalam hidup kita ini, dari sebesar-besar urusan hinggalah kepada sekecil-kecil urusan, ia akan menjadikan amal ibadah selama mana kita lakukan kerana taat kepada Allah, kemudian kita lakukan mengikut Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mana kita berpandu kepada bimbingan hadis. Itulah yang melayakkan sesuatu amalan itu diiktiraf sebagai ibadah. Sebaliknya, walaupun kita melakukan pada kita amalan itu baik, tetapi kalau amalan itu tidak ada dalil, tidak ada ittiba ataupun contoh teladan daripada Rasul, maka dia tidak dianggap ibadah. Jadi itulah yang disebut sebagai bid'ah. Iaitulah amalan-amalan yang diada-adakan oleh orang-orang yang kemudian sedangkan tidak ada dalil dari segi Al-Quran dan hadis. Itu kena faham secara umum. Orang-orang yang beriman itu intisari pengabdian dirinya, diikrar lagi kepada Allah sebagai bukti bahawa kita sesungguhnya kita ini beribadah kepada Allah. Itulah yang kita lafazkan di dalam surah Al-Fatihah ayat 5. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya sahaja kepada Engkau kami mengabdikan diri kami, dan hanya sahaja kepada Engkau lah kami memohon pertolongan. Ikrar itu kita ulang berkali-kali, berpuluh kali dalam satu hari. Itulah yang kita lafazkan di dalam solat ketika mana kita membaca suratul Fatihah. Ketika mana kita membaca, kita akan baca ayat 5 ini. Itulah ikrar kita kepada Allah. Kita mengakui kepada Allah bahawa sesungguhnya hanya kepada Engkau kami mengabdikan diri kami. Mana hanya kepada Engkau kami menyembah, kami beribadat. Kami menyerahkan seluruh amal-amal menurut perintah-Mu. Maksud dia begitu. Jadi lafaz ini begitu penting menunjukkan kesungguhan kita ikrarkan lagi. Jadi tuan-tuan dan puan, barulah kita faham bahawa salat itu adalah salah satu tempat di mana kita nak menzahirkan, mengikrarkan matlamat hidup kita yang Allah sebut tadi, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun tadi, kita ikrarkan dalam lafaz tadi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Seolah-olah kalau ketika mana kita menerima ayat yang kita baca tadi, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, itu sebagai satu perintah daripada Allah, maka respon kepada perintah itu, itulah yang kita lafazkan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sesungguhnya ya Allah, kepada-Mu lah kami mengabdikan diri kami. Ini yang kami sedang lakukan ini. Salat kami, ibadat kami, hidup kami, mati kami. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itulah pembuktiannya. Jadi sebab itulah
ciri-ciri orang yang beriman tu mesti ada solat di dalamnya. Wa yuqimuna shalah. Mereka itu mendirikan solat. Itu adalah bukti bahawa mereka melaksanakan ibadah pengabdian diri itu, itulah ibadah yang teragung, yang paling utama, iaitulah solat. Di mana di situlah ada tata cara kita mengabdikan diri dengan bersujud, rokok, sujud kepada Allah. Berdoa meminta kepada Allah. Ya, tuan-tuan puan-puan, sebab itu orang beriman kalau tidak solat itu tak adalah imannya. Sebab itulah syarat utama. Berdasar kepada ayat berapa tadi? Ayat 3 dan 4 surah Al-Baqarah. Jadi tuan-tuan puan-puan, untuk memahami matlamat hidup ini, kita haruslah dapat mengaitkan ia dengan ayat-ayat yang telah kita tadaburkan pada pagi ini. Setiap ayat itu ada kait mengaitnya. Jadi tuan-tuan puan-puan, sekadar itulah dulu kuliah kita pagi ini. InsyaAllah saya akan mencatat nota kuliah kita, ayat-ayat yang kita tadabur pada pagi ini. Sekadar itulah tuan-tuan puan-puan kuliah kita pagi ini. InsyaAllah kita bertemu lagi di esok hari. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nuran wa hudan wa rahmah. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.